This train service will terminate at Clementine Station. To continue your journey on the east-west line, please alight at Clementine Station and take the free shuttle bus service to Jurong East Station. We apologize for any inconvenience caused. Kereta api ini akan menamatkan perkhidmatannya di Stesen Clementine. Penumpang-penumpang yang ingin meneruskan perjalanan di laluan timur barat, sila turun di Stesen Clementine untuk menaiki perkhidmatan bas percuma ke Stesen Jurong East. Sebarang kesulitan amatlah dikesali.